Nama apa nama? Oh, dia makan ni Simpe. Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada sahabat-sahabat YouTube dan Facebook. Okay guys, sekarang Cin Sediti bersiaran di Bukit Sagu 1, peringkat 2, okay? Jadi kat sini ada abang ni ada jual makanan. Nama apa bang? Nama Dani. Dani eh? Ha, akak? Akak Su. Akak apa? Kak Su. Kak Su. Oh, ni pakcik? Nama apa? Sulaiman. Oh, Sulaiman. Nampak pakcik ni. Oh, kira pakcik idola. Datang support ni. Ada support beli sate, beli bahulu. Okay guys, sekarang King Sediti berada di kedai katak ni. Okay, kedai runcit Nurain binti Muhammad Ali. Okay, jadi kat sini ada jual burger. Okay, okay, jadi ada jual burger. Okay, ada Abang Wai Suku kita ada support beli burger. Jadi kawasan sini lah. Okey, kawasan Bukit Sagu 1 peringkat 2. Okey. Jadi okey. Ni kawasan dia siapa yang duduk Bukit Sagu? Kuantan, Pekan Kuantan mai. Kuantan eh, Bukit Sagu Kuantan. Okey, jadi boleh support ni perniagaan sate perantau. Okey. Macam-macam jenis ada. Okey, kalau nak kawasan kawasan-kawasan nak COD kawasan apa ni Bukit Sagu 1 peringkat 2 ni, jadi sahabat boleh call nombor ni, boleh WhatsApp lah, WhatsApp senang kan, 011-1077-3071. Okey, jadi terima kasih support. Okey, doa pak cik murah rezeki, berjaya dunia akhirat. Okey, okey, jadi kat sini ada bahulu. Okey, ada nasi empit. Okey, ada sate tadi banyak dah kena borong. Kita boleh tengok dia punya kuah sate kan. Jadi sahabat boleh datang terus. Rasa dia ada ayam dengan apa? Kambing ke lembu ke? Ayam dengan kambing. Ayam dengan kambing lah. Okay. Jadi siapa yang duduk kawasan Bukit Sagu 1 peringkat 2 ni ataupun berdekatan dengan Bukit Sagu, Kuantan, sahabat boleh datang support abang ni. Okay. Meniaga. Jadi apa-apa kalau nak order, WhatsApp nombor yang tadi. Okay. Nanti kita doa semoga ekonomi negara kita semakin naik. Okay. Semakin maju. Doa murah rezeki dia. Jadi Kak Nir niaga. Okay. Jadi kita sekarang berada di kawasan Bukit Sagu 2. Yeah. Jadi siapa yang sahabat-sahabat pemotoran yang nak isi minyak ke, nak beli barang-barang dapur, nak beli burger kan. Ada burger ayam daging, wrap pun ada. Jadi sahabat boleh order eh. Okey. Sini. Ni kakak idola kita dia masak. Okey. Chef. Okey, jadi sahabat boleh support siapa yang kawasan Bukit Sagu 2. Okey. Kuantan ni. Jadi ni kawasan kampung lah dalam ni. Jadi siapa yang tahu, sahabat boleh ramai-ramai support. Okey, semoga terus maju. Okey. Dia pergi. Okey. Oi, minggu dulu. Apa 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 model. Tak mau bising lah. Dah nama kita kan. Ben. Okey, dah sekali lagi. Ha? Ah, boleh. Okey, ramai nak dengar ni. Okey. Dulu ni apa apa apa. Ah, boleh. Korek. Ada ni. Eh. Rem. Bunyi dia tu. Kan saya rem orang cakap apa dah. Kan. Wakil. Duduk belakang. Rem bagi berapi. Kita Rem bagi. Jadi setakat ini saja perkongsian King Sediti. Berjumpa lagi di video yang akan datang. Jangan lupa solat dan baca Quran. Jika belum subscribe, boleh tekan subscribe, like, komen dan share yang terbaik. Berjumpa lagi di video yang akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. DJ Abi. Di zaman-zaman edan, belum dilamar sudah sekamar.